Saya kat tempat sendiri je. Oh, damn. Yep. Holy shit. Wow, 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 wow. Bot ni punch aku. Hey, hey. Kau buat ke? Bukan. Haa lah. Kecilnya. Oh. Kau buat ke? Bukan. Sangat kecil. Dia 1v1. Dia 1v1. Kenapa semua buat pergi situ? Kenapa pergi dekat dekat dinding tu? Haa. Mapnya agak kecil. Eh. Eh, eh, ya Allah. Okay, dapat pun. Oh, ni macam macam tu lah, macam community 1v1 tu. Ow. Ow. I'm dead. Eh. Teruknya aim. Apa lah agresif nak buat ni? Macam yang tu. Macam time 2016 kan ada macam satu server tu untuk 1v1. So then dia kira siapa yang masih hidup, dan dia akan kira markah. Maybe, maybe. Tapi kenapa dia buat train dengan vertigo je dulu eh? Oh. Train dulu kot. Okay, baru okay kot. Bila kau start bunuh? Jom memang tak kisah kalau enemy dekat. So selagi tak bunuh, tak siapa mati, selagi tu tak start balik lah eh. Oh well. Eh. Pun tak kisah. Oh, okey, kisah. Kenapa kau pergi depan dia? Haa. Kadang dia agresif gila. Kadang dia pergi kat dinding tu. Kan. Hmm. Kalau dia pakai op, dia jadi gila sikit. Teruknya aim. So kadang-kadang dia orang attack, kadang-kadang dia orang tak. Pelik. Peliknya. Tew tew. What the hell? Hello? Okay. Hmm. Agaknya dia tak configure lagi kot untuk bot punya behavior kat sini. Blue, I don't know if this is right. Neon Dual Show Chen for the skin. Yeah, kena follow. Jangan cakap dulu. Anjir. Kau cakap dengan orang, kau cakap dengan cincong. Tak dapat lah. Aku nak cincong pun dah. Dia faham. I was trying to say like, how much money did he spend for this? 1 cent back. Thank you. Go, go, push, push. Oi, hey, hey, Syamil. Kenapa beli depan saya? 1 new box. Dulu tau. Lepas tu 1 new box.
Nampak sangat. Dia orang lima-lima jaga sini. Cek. Coffin. Tapi jauh-jauh okey dia headshot. Pelik kan? Jauh-jauh headshot. Dekat-dekat tak boleh headshot lah. Bodoh sial. B lagi ke? Dia low-in ekonomi. So boleh just charge dia bawah-bawah. Oh shit! They will be hang. Huh? Why they stop the game? Putek upper pel, putek upper pel. Oh my god, asal guna perform langsung sekarang petang macam. Sama. Takpe guys, takpe. Takpe Nick boleh carry. I'm not sure about that one. Bro, you are carrying. Tak boleh carry sebab menang ke tak? Yes, you can. Mid clear. So far. Ya Allah, dia ni nak juga. Ya Allah. Oh, I'm rushing dia dekat ni. Nice. Apps, last apps. What a Isco priest. What's up, gang? Isco priest. Isco priest, man. Isco priest gangster. You follow seorang. You follow Billy. Oh, wow, Akbar. You follow siapa? Ini dia punya IG, Kepis official. Dia punya IG dia follow seorang ah. Bill Gates. You follow Bill Gates. Bill Gates follow dia. Bill Gates follow dia. Bill Gates lah follow dia tu. Apa kasihan. Okay, Kepis. Pasti korang semua pergi follow dia. Tak main apa ni, lama gila. Train. Tadi dah ada lah dapat. Lepas train ni nak main apa? Nuke. Kalau korang boleh main nuke, worth it sangat. Nuke boleh lah, nak boleh lah. Hey, what's up, gang? It's the priest. What's up, gang? It's the priest. What's up, gang? It's the priest. Seorang ayah atau orang ayah? Sebab bagi jawab untuk didik anak kita jatuh kepada siapa? Mak bapak. Wah, kepada siapa? Fucking Caprice, man. He spitting out fire. Oh my. Dia nak cakap dia cakap slang apa tu? Dia like acak-acak gangster tapi dia alim and Caprice. And Caprice. Dia nampak gangster tapi dia like he spitting like you know good shit and you know, he looks gangster, but he's a nice guy. You know, he's a priest. Caprice. He's like, hey, what a Caprice. He's like, oh, this shit's wrong, man. Like, you're not supposed to do this. What up, boys? Caprice back here again. No. So, orang bapa. Suka korang, eh? Suka lah. It's Caprice. It's Caprice, man. Caprice. Hey, what up, it's Caprice. Oh, dia dah masuk eh, bapa. Hey, what up, sharpshooter. Oh, that's a scene, oh my god. Lagi pinter. Loud fool, what the fuck. Pinter. Pinter, Sean.